Salam sejahtera Malaysia. Dengan tadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana bersama-sama channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini. Bagi anda yang baru, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Salam sejahtera Malaysia. Menjadi satu kehairanan kepada seluruh rakyat Malaysia, Perikatan Nasional menjadi bisu. Menjadi bisu, menjadi tak ada lidah, menjadi tak berani cakap pun. Siapa Mahathir bagi Perikatan Nasional ni sebenarnya sampai mereka tak berani untuk cakap apa-apa kah, tegur Mahathir kah? Diam saja membisu seribu kata. Perikatan Nasional macam biasa terus membisu dengan kenyataan rasis Mahathir. Tak ada cakap apa-apa pun. Kenapa? Selama ini kalau rasis saja bukan main lagi, tapi kalau Mahathir tak pun. Pemuda Amanah Nasional kesal dengan Perikatan Nasional yang terus membisu selepas Tun Dr. Mahathir Mohamad mengeluarkan kenyataan rasis terhadap rakyat Malaysia yang berbangsa India. Naib ketuanya sendiri iaitu Amar Atan berkata, melihat Mahathir yang bertindak sebagai penasihat tidak rasmi kepada empat kerajaan negeri yang ditabir oleh PAS atau State Government 4, SG, SG 4. Pandangan rasisnya sama sekali tidak boleh dianggap isu remeh. Pengerusi PN sendiri, Tan Sri Mahyadin Mat Yassin yang menantunya lari ke luar negara juga langsung tidak berkata apa-apa mengenai hal tersebut. Kenapa apa dengan Mahathir? Kenapa tak berani nak sound sikit Mahathir ni? Mahathir telah mengeluarkan kenyataan yang cukup rasis yang membuatkan dia lebih daripada 30, 40, 50 laporan polis telah dibuat kerana kenyataan rasis itu. Dan hari ini Mahathir akan diambil keterangan kerana itu. Jadi ini terbukti ada kenyataan rasis di sana. Kenapa PN diam-diam saja? Tak berani cakap pula. Syukurlah Mahathir yang cakap. Cuba kalau Anwar yang cakap memang habis. Apabila kenyataan Mahathir tidak disangka oleh PN, maka jelaslah siapa yang mahu memperandakan keamanan dan perpaduan negara ini. Ingin saya ingatkan PN bahawa menyerang rakyat sendiri sungguh pun berbeza kaum dan agama tidak menjadikan kita lebih Melayu atau Islam, katanya dalam kenyataan tersebut. Sebelum ini Mahathir dilaporkan mendakwa mengatakan masyarakat India di Malaysia masih tidak setia sepenuhnya kepada negara ini kerana terikat dengan negara asal mereka. Pandangan itu disuarakan beliau dalam satu temu bual secara eksklusif dalam talian dengan saluran TV satelit India. Dari India ni, berani juga dia, iaitu Tanti TV. Berikutan itu Amar mendesak supaya Dr. Mahathir disiasat di bawah undang-undang jenayah. Berikutan kenyataannya di media asing yang mendakwa rakyat Malaysia berbangsa India tidak setia sepenuhnya kepada Malaysia. Beraninya Mahathir. Beritahu pula itu kepada media luar. Tak malu kah Mahathir ni? Terdahulu media melaporkan polis merakam keterangan Mahathir di Yayasan Kepimpinan Perdana YKP jam 11 pagi tadi. Lapor daripada Malaysia Gazette memetik sumber, sesi itu dibuat berhubung kenyataan Mahathir bahawa masyarakat India masih tidak setia sepenuhnya kepada negara Malaysia. Sampai hati Mahathir cakap begitu kepada negara Malaysia, kepada penduduk negara Malaysia sendiri. Apa masalah Mahathir ni? Bukankah dulu dia dapat sokongan dari masyarakat India juga? Sekarang dandan ni juga dia cakap macam begitu. Rasanya Mahathir sudah terlalu tua kot. Dia sudah terlalu tua. Jadi susah mau buat pertimbangan, cakap saja sembarangan cakap. Mungkin saja. Harap-harap tidaklah. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, pendakwaan terhadap isteri Tun Mahathir, isteri Tun Daim Zainuddin, isteri Tun Daim Zainuddin, ini adalah satu peringatan kepada anak-anak Tun Mahathir.
Ini adalah peringatan kepada anak Tun Mahathir. Isteri Tun Daim Zainuddin, Naimah Khalid, didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur pada hari ini di atas tuduhan gagal mematuhi notis SPR yang untuk mengisytiharkan aset-aset yang dimilikinya. Beliau didakwa mengikut Seksyen 36-2 Akta SPRM 2009 dan beliau boleh dipenjara sehingga 5 tahun dan juga boleh didenda sehingga RM100,000 jika beliau didapati bersalah. Apalah sangat 100 juta tu, 100 ribu ringgit tu. Apalah sangat, tapi yang ditakuti itu yang penjara 5 tahun tu. Beliau didakwa melakukan kesalahan itu kerana beliau dengan sengaja dengan telah memberi akuan bersumpah, akuan bertulis bersumpah yang tidak mematuhi notis SPRM di bawah Seksyen 36-1 Akta SPRM. Mengikut pertuduhan itu, isteri bekas Menteri Kewangan itu didakwa dengan sengaja enggan, dengan bertulis, dengan sengaja memberikan satu pernyataan bertulis, dengan bersumpah yang tidak mematuhi terma notis bertarikh 8 November 2023 yang dihantar kepada beliau oleh pegawai SPRM berpangkat Pesuruhjaya pada 14 November 2023, iaitu dengan tidak mengisytiharkan harta tertentu yang dimilikinya. Nak cuba sorok kah? Sekarang kantoilah. Kantoilah, SPRM bukan tak tahu harta. Kenapa tidak diisytiharkan? Harta-harta tersebut ialah pertama Menara Ilham, kedua syarikat, dua lagi syarikat iaitu Ilham Tower Sdn Bhd, kemudian Ilham Baru Sdn Bhd, dua kenderaan mewah jenis Mercedes Benz, sebuah rumah di persiaran Bukit Tungku, kemudian empat lot tanah di Bukit Tungku dan satu lagi lot tanah masing-masing di Pulau Pinang dan juga di Taman Tun Dr. Ismail di Kuala Lumpur. Pada 10 Januari lalu, Naimah turut dipanggil ke Ibu Pejabat SPRM untuk diambil keterangan bersama dua anak lelakinya dan beliau menghabiskan masa lebih kurang selama 9 jam bagi proses tersebut. Beliau bagaimanapun mengaku tidak bersalah sejurus sahaja tuduhan itu dikemukakan terhadapnya di hadapan Hakim Azura Alwi. Azura kemudiannya membenarkan Naimah diikat jamin dengan RM250,000 dengan seorang penjamin. Mudah saja bagi mereka ni, duit bilion-bilion, setakat RM250,000 tu tenang ke? Dengan seorang penjamin serta tambahan, yang ini yang tak syok bagi mereka ni, iaitu pasport mereka diserahkan kepada mahkamah sehingga kes selesai. Selain menetapkan 22 Mac untuk sebutan semula kes. Jadi tak boleh melancong lah. Tak boleh lah melancong selepas ini . Sebelum ini, anak lelaki Tun Mahathir, iaitu Mirzan Mahathir, turut juga dipanggil ke SPRM untuk disiasat berkaitan pendedahan kertas Panama dan kemudian diarahkan untuk mengisytiharkan kekayaan yang dimilikinya dalam tempoh 30 hari iaitu mengikut Seksyen 36-1B Akta SPRM 2009. Notis itu mengendaki Mirzan mengisytiharkan segala aset alih dan tidak alihnya yang berada dalam pegangannya sama ada di dalam atau di luar negara. Berikutan siasatan terhadap Mirzan itu, Tun Mahathir dalam kenyataannya selepas itu mendedahkan anaknya juga telah diugut untuk dipenjara selama 5 tahun. Ugut kata ugut ni, aduh. Takkanlah pegawai SPRM nak ugut pula. Tidak disebut anak saya dihadapkan ke mahkamah dakwa bekas Perdana Menteri sebanyak 2 kali itu. Melihat pertuduhan yang telah dikenakan terhadap Naimah adalah jelas tuduhan yang sama juga bakal menanti Mirzan jika beliau didapati gagal mengisytiharkan kekayaannya sebagaimana notis yang telah diberikan oleh SPRM kepadanya. Memang
Pertuduhan mengikut Seksyen 36-2 Akta SPRM 2009 itu boleh membawa hukuman penjara sehingga 5 tahun dan didenda sehingga RM100,000 jika didapati bersalah. Tapi ia mestilah melalui proses perbicaraan di mahkamah terlebih dahulu. Tiada siapa pun boleh memasukkan orang lain ke dalam penjara begitu saja tanpa apa-apa perbicaraan. Mana boleh begitu? Tiada siapa pun yang boleh memasukkan orang lain ke dalam penjara begitu saja tanpa apa-apa perbicaraan. Dalam hal ini, tuduhan Tun Mahathir barangkali tidak berapa tepat. Yang penting, pendakwaan terhadap Naimah, isteri Tun Daim hari ini adalah satu peringatan atau warning kepada Mirzan, anak lelaki sulung Tun Mahathir, agar beliau tidak memandang mudah arahan untuk mengisytiharkan semua harta alih dan tidak alih di negara ini ataupun di luar negara ini yang dimilikinya sebagaimana yang dikehendaki oleh SPRM. Kerana itu, Mirzan, anak Mahathir, jangan tertinggal daripada mengisytiharkan. Walau sekecil apa sekalipun aset yang dimiliki, jangan kasih tinggal. Nanti kena dakwa susah. Jadi lebih baik jujur. Lebih susah kalau tak jujur. Kalau jujur, tak kena dakwa. Tapi kalau tak jujur, ingat SPRM apa? Cikai-cikai kah? Cap ayam mana ada? SPRM ada maklumat cukup. Lagipun masa yang diberi oleh SPRM adalah 30 hari. Takkanlah tak cukup, cukup kot. Satu hari mungkin 3, 6, 4, 5, 6 aset. Takkanlah tak cukup, mesti cukup punyalah. 30 hari dan tempohnya masih panjang lagi. Jadi kita berharap semoga anak Mahathir yaitu si Mirzan ini dapatlah mengisytiharkan hartanya dengan jujur. Dengan jujur. Kalau ada, tulislah ada. Jangan pula ada, tak tulis. Nanti siapa yang susah sendiri juga. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye.